Okey, ni sebelum kita nak cuci, kita tak bungkus eh. Sekarang kita nak cuci. Nampak serbuk dia dah tanggal. Nampak kaki dia. Kalau dia merah ori-ori macam tu, macam minyak daun. Cantik. Nampak? Lawa gila kalau dia. Boleh ke buku sikit. Kalau dia tada, automatik tangan nampak putih bila pakai inai. Lawa, zoom sikit. Ha, itu dia. Lawa ke tak lawa? Inai calik.